soalan pertama ini mungkin ada kaitannya dengan ceramah kita pada hari ini. Saya ada satu soalan Pak Ustaz. Bagaimanakah cara kita nak menangani masalah yang sesat, yang jahil, dan tidak baik akhlak dari kalangan keluarga kita sendiri contohnya sikap suami terhadap kita. Mohon pencerahan Pak Ustaz. Jazakallahu khairan. Pertanyaan ini ada kaitannya dengan ceramah kita pada hari ini. <tuh> kita dah sebut tadi. Seseorang tidak hanya ada kewajibannya terhadap Allah tapi dia juga ada kewajiban terhadap makhluk manusia Allah berjanji di dalam ayat 112 Ali Imran tadi Allah akan timpakan kehinaan di tak kira di mana kamu berada kecuali jika kamu baik dengan Allah dan baik dengan sama manusia Apatah lagi, andai kata orang tersebut, yakni suami orang berkenaan, ibadat pun barangkali tak baik. Dengan istri pula jahat. Itu dari satu sisi. Itu bukan kalau dia Muslim, bukan Muslim yang baik. Bukan mukmin yang baik. Mungkin itu yang diistilahkan dengan jahil, sesat akhlak tidak baik. Dari sisi yang lain, kita sebagai isteri beri nasihat semampunya. Kita tahu suami biasanya ego. Anggap dirinya lah yang betul. Isteri semuanya tak betul. Ada suami yang seperti itu. Padahal istrilah yang paling banyak ilmu karena ikut majelis ilmu. Suami kadang-kadang tak ikut atas sebab-sebab tertentu karena mencari rezeki barangkali. Tetapi sesuai dengan firman Allah ayat 6 surat At-Tahrim, Eh orang-orang beriman, peliharalah dirimu dan ahli keluargamu." Ayat ini bukan hanya untuk suami. Selain jaga diri juga jaga istri, Ayat itu juga membawa makna, "Hai hey, orang-orang beriman dari kalangan wanita, jagalah dirimu dan jagalah ahli keluargamu termasuk suami perlu diberi nasihat." Nasihat. Cuma bila kita beri nasihat, apalagi suami. Biasanya kita dimarahi. Disitulah perlunya kepada watawa sabi sabri. Sabar menghadapinya. Kita hidup di dunia ini bukan lama pun. Seperti Ustaz katakan tadi malam dalam majlis. Kebetulan menyambut hari kelahirannya yang ke-60. Ustaz katakan, Nabi bersabda, umur umatku antara 60 ke 70. sebabnya yang ulang tahun hari ini yang ke-60 maknanya mereka sudah tergolong dalam lansia sebagaimana umur nabi umur 63 meninggal dunia dan kata nabi sangat sedikit dari kalangan umatku yang melebihi umur 70 tahun oleh sebab itu dari sisi ketiga pula jahat macam manapun suami dia tidak akan mempengaruhi iman dan amal saleh kita ayat 10 dan 11 dari surat at-tahrim surat yang sama kalau tadi at-tahrim 6 eh orang orang beriman peliharalah dirimu dan ahli keluargamu dari api neraka ayat 10 dan 11 Allah buat perumpamaan perumpamaan orang-orang kafir seperti isteri Nabi Nuh dan isteri Nabi Luth dua-duanya isteri nabi Nuh dan Luth nabi tapi mereka khianat terhadap suami masing-masing Lalu suami masing-masing tidak dapat menolong istrinya. Malah kedua-dua istri tersebut, istri Nuh dan istri Lot, akan dikatakan, masuklah kamu ke dalam neraka sebagaimana orang lain masuk neraka. Lalu Allah membuat perumpamaan yang kedua. Wa daraballahu mathalan lilladheena amanu mar'ata fir'aun. Allah membuat perumpamaan bagi wanita-wanita yang beriman seperti isteri Firaun. Iz qalat rabbi nibbir rabbi banili indaka baitan fil jannah wa naqini min fir'auna wa amali wa najini min al qaumiz zalimin. Ingatlah ketika Asiah binti Mazahim isteri Firaun itu berdoa, "Oh Tuhan, binakanlah di sisi-Mu sebuah mahligai dalam syurga. Selamatkanlah aku daripada Firaun dan amal buruknya. Dan hindarkan aku daripada orang-orang yang berbuat zalim. Asia beriman pada Allah, beramal saleh. Suaminya bukan saja kufur malah ingin membunuh Nabi Musa. Tak beriman pada Allah. Sedikit pun kejahatan Firaun itu tidak menjejaskan amal Asiyah binti Mazahim. Oleh sebab itu kepada ibu-ibu jika ditakdirkan punya suami yang tidak baik, banyak-banyak bersabar. Ingat perbuatan jahat suami sedikit pun tidak dapat merosakkan iman dan amal istri. Dan kalau mau diamalkan juga boleh doa Nabi, doa Asiyah binti Mazahim, istri Fir'aun. Wanajini min Fir'aun wa amali. Maknanya Selamatkan aku, lindungi aku ya Allah daripada Firaun dan amalan buruknya. Nah, Firaun di situ tu ganti saja nama suami. Boleh? Itu namanya iktibas dalam ilmu balaghah. Wallahu a'lam. Ustaz jawab pertanyaan berikutnya. Pak Ustaz saya dapat satu video dan posting yang panjang, WhatsApp yang panjang, yang mengatakan ramai tidak sadar dan tidak tahu waktu yang paling abdal ziarah kubur ibu bapa. Tajuknya Adab Ziarah Kubur. Disunatkan ziarah kubur pada hari Khamis lepas asar juga bagus ziarah kubur pada hari jumaat hari sabtu sebelum zuhur boleh ustaz beri sedikit pencerahan hadirin dan hadirat jawapan singkat dari ustaz tidak ada satu pun dalil yang mengatakan afdal ziarah kubur itu hari sekian hari sekian jam sekian Hanya cakap saja. Hanya saja Ustaz ada tulis di dalam buku Akidah Al-Sunnah jamaah Jilid 2 tentang ziarah kubur. Ziarah kubur memang digalakkan dalam Islam. Nabi SAW bersabda, Inna ziarat al qabr tuzakirukumul maut, atau kama kal. Sesungguhnya ziarah kubur itu mengingatkan kamu kepada kematian. Dan ziarah kubur itu ada faedahnya. Memang Ustaz ada sebut dalam buku tersebut sama ada zair atau mazur. Zair itu orang yang ziarah, visitor. Di antara faedahnya mengingatkan dia kepada kematian mazur pula orang yang diziarahi mereka akan dapat fadilat insyaallah berkat doa orang yang ziarah kita yang ziarah berdoa di atas kubur ya Allah ampunkanlah dosa-dosanya terimalah segala amal salehnya gantikanlah untuknya keluarga lebih baik dari keluarga sebelumnya gantikannya lah untuknya rumah yang lebih baik daripada rumah sebelumnya jadikanlah kuburnya bagaikan taman-taman syurga jangan kau jadikan kuburannya kawah-kawah neraka itu berfaedah doa itu apalagi terhadap ibu bapa langsung diterima oleh Allah sebab dalam hadis riwayat Imam Bukhari orang dalam kubur Tiba-tiba diangkat tinggi derjatnya oleh Allah. Lalu dia tanya, "Eh Rabbi, ayu syai'in hadza? Oh Tuhan, mengapa aku engkau angkat begitu tinggi?" Lalu dijawab, "Kerana anakmu di dunia baru saja berdoa supaya aku ampunkan dosa-dosamu." Allahu akbar. Ringkasnya, tidak ada satu hari pun hari-hari tertentu yang kononnya lebih afdal bila ziarah. Penentuan waktu itu hanya boleh ditentukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau tak ada, tak ada. Ziarahlah bila-bila masa. Pertanyaan berikutnya. Pak Ustaz, bolehkah khutbah Jumaat dalam bahasa selain Arab? Apa dalilnya Pak Ustaz? dalil dari Nabi sallallahu alaihi wasallam memang tidak ada. Tapi kita kena ingat Konten utama dalam khutbah adalah mengajak para jamaah salat Jumat supaya bertakwa pada Allah. Yang mengandungi nasihat. Oleh sebab itu, ijma' ulama. Ijma' maknanya kesepakatan ulama zaman dulu sampai zaman sekarang. Oleh sebab itu, seseorang bila berkhutbah, boleh menggunakan bahasa yang boleh difahami oleh jamaah. Bila khutbah Jumaat itu di London, di Perth, di Sydney, di Washington, di South Africa, di India, di Chinese, di Malaysia, di Indonesia. Barangkali dari seribu orang yang hadir itu Barangkali hanya 10 orang saja yang faham bahasa Arab. Yang faham bahasa Arab. Oleh sebab itu, bila sepenuhnya dari awal hingga akhir semua bahasa Arab. Sampai di mana nasihat itu akan sampai kepada audience. Oleh sebab itu, kesepakatan para ulama yang dipanggil ijma' ulama' boleh dalam bahasa kecuali rukun-rukun tertentu baca ayat al-Quran mestilah mesti baca ayat Quran dalam berdoa boleh dengan doa bahasa Arab tapi dalam bentuk nasihat yang kita ingin sampaikan kepada audiens mestilah dengan bahasa yang mereka fahami bahasa Cina ke bahasa Melayu ke bahasa Inggeris ke bahasa India ke bahasa Afrika ke ijma ulama dan ingat ijma ulama adalah salah satu daripada sumber atau rujukan Islam referensi Hadirin dan hadirat sudah jam 11.30 Ustaz dapat jawab hanya 3 dari 15 pertanyaan. Mohon maaf. Andai kata Ustaz tak boleh bercakap terlalu lama. Nanti ada masalah pada tekak. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zidna ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbalan. Ya Allah, anugerahkanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat. Berilah kami rezeki yang baik, halal lagi diberkati serta amal-amal yang diterima. Ya Allah, ya Tuhan kami. Kami pada hari ini belajar poin yang kelima tentang azam kami untuk menjadi muslim muslimat yang baik sempena tahun baru, yaitu social dan masyarakat. Sekarang kami tahu ya Allah bahwa kehidupan di dunia ini kami tak boleh individu-individu. Nafsi nafsi. Sebab nafsi nafsi itu adalah gambaran kehidupan di akhirat. Satu sama lain tidak boleh saling tolong menolong. Tapi di dunia ini kami mestilah jadi orang yang suka tolong menolong. Oleh sebab itu berilah kami, Ya Allah, ilmu yang mendalam, ilmu yang bermanfaat. Sebagaimana ilmu yang dimiliki oleh Salman Al-Farisi. Rupanya beribadat banyak, tapi kurang ilmu. Bukanlah Muslim yang sempurna. Sebagaimana kata-kata Syedina Ali radhiyallahu anhu, Ala ibadatu bila ilmin. La ibadata bila tafakuhin. La ibadata bila tafakuhin. Begitu kata Syedina Ali yang artinya, tidak akan sempurna ibadat tanpa ilmu, tanpa kefahaman. Oleh sebab itu, berilah kami ilmu yang bermanfaat terutama ilmu agama yang berteraskan Al-Quran dan Sunnah. Wa sallallahu ala nabiina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil azzati amma yasifun. Wa salamun al mursalin walhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Ashadu an la ilaha illa anta astaghfirka wa atubu ilaih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.